Assalamualaikum, salam sejahtera. Kami G-Force. Saksikan kami di Meru Ipoh pada jam 10 malam. Pada yang berada di Ipoh dan peminat-peminat kami di mana kawan-kawan? Di Ipoh. Ipoh Perak. Nantikan kemunculan kami di sana. Jangan lupa subscribe kami di YouTube dan di FB kami. Yeah. Like G-Force. G-F-O-S-S. Datang awal. Yeah. 10 malam, 12 malam. 30 hari bulan 11, 2019. Yeah. Nantikan kemunculannya. Kita gegarkan Ipoh. Yeah. Lupa kami di Fiesta Gempa Meru Ipoh. Yeah.